Hai semua, kamilah skuad barisan superhero KidSense. Kami boleh bantu kawan-kawan hadapi cabaran setiap hari. Nama kita Kid Power atau Courage Kat Malaysia. Yang ni genius. Aroma kita ni boleh tingkatkan kreativiti dan kepekaan. Sebab itu kita suka buat homework. Mana pula Sleepy Eyes ni? Kawan kita kat Malaysia nama dia Dream East. Dia boleh cipta suasana yang tenang. Rasa macam asyik dibuai mimpi je. Ini Tami Jais atau T-Jais. Kut ada yang perut meragam atau tak selesa, T-Jais boleh tolong legakan perut tu. Kita ke? Aku tanya pula, apa kebaikan Awi atau Kit Kat ni? Kita jangan takut ambil risiko. Kita kena selalu mencuba. Lebih-lebih lagi kalau ada Kit Kat roll on macam kita ni. Tak takut kalau ada luka-luka sikit. Kita boleh. Hebat-hebat semua ni. Hebat juga kawan kita Sniffer East atau Refresh. Alah, sin semua pula burung hantu ni. Meh-meh, siapa meh? Kasih lega sikit meh. Inilah dia skuad barisan superhero kami. Okey, jom genius. Mak dah nak gerak tu. Alamak, kita takut. Sebab itu adanya kita. Aroma kita ni boleh berikan inspirasi dan keberanian. Kalau kita boleh, awak pun boleh. Okey, jom. Sedia? Lompat! Wee! Mama, papa semua, jangan lupa dapatkan kami berenam sementara ada di Malaysia ni. Cepat-cepat tau. Bye!